Many. Okay. Okay, never mind. You having fun? There's another brand also, Nike. If you see any officer wearing Nike, okay. Okay. Bulu lah. The leaking. Yeah, took a bit water. Okay. Dia biasa buat kat sekolah ni. Macam dia dah tahu je. Okay, kan? Okay, now finish. Okay, put here first. Yai put inside. Come. So, dia pegang. Pukul. Okay, you put inside here. Oh, okay. Slowly, ya. Okay. Okay, good. Uniform je lah. Sebab sekarang uniform keluar lah. Pasal uniform external punya vendor ke? Ya. Vest kita punya sendiri kan. Tanam daripada seed kan. Raihanah put here. Okay, clever. You very fast lah dia grow. Put in the kitchen. Kau tak ada label eh? Yeah. Labelkan nama dia ni. Tak, dia start ni from school. So dah besar kan. The school ask to bring back lah. Dia memang baru plan, terus dia bring back. Oh, dia seed lah. Memang start pun cukup. Yelah, selama. Yang ini satu patah. Oh, boleh tu tak? Tak boleh, yang kecil ni. Ada statistik. Ha? Anil.
Wah. Belong to Raihanah. Now, Raihanah water the plant. Oh, okay. Many water lah. Okay, stick. Tak ada. Straw boleh? Ha? Tak apalah, dia ada mati kat sini juga. Okay lah, tak apa. Okay, come. Abang tunggu dia lah. Okay. Nah, baby, look there, look there. Lagi yang pasal tu ada biji dia. Boleh kasih pak? Boleh kasih dia pegang dulu dengan nak ambil gambar satu. Okey. Baik. Raina hold this one. Ibu ambil take photo. Ah, stand there, stand there. Ya. Okey. Cuan, cuan, cuan. Dara, dara. Cuan. Sudah ni sesuatu. Ah, tu. Okey. Jadi tu dia. Nak nak plan buat frame. Okey. Yeah, buat plan frame. Okey, kan boleh saya. Bumbu pun dah sakit. Frame. Yeah. Good job. Now go wash your hands. So when's that? Got your shoes and wash your hands. Sit down. Frame dah. Hai. Hai.